是我们今天晚上的舞蹈员给大家带来这么多精彩的演出。Dan yang terakhir yang bersembah itu tadi tuan-tuan dan puan-puan, maka berakhirlah majlis malam mesra Reina Kehormat dan Bersentuh Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Sekali lagi majlis ini merakamkan jutaan terima kasih kepada diri kehormat serta hadirin dan hadirat sekalian atas kesudian untuk bersama-sama menjayakan program makan malam ini. Well, ladies and gentlemen, this evening is now drawing to close. Once again, thank you so much for your kind presence and endearing support to make this a great evening. Well, this is your MC, Sharon Chenroom, signing off. It was my great pleasure to have had this opportunity to be your MC today. Sekiranya terdapat sebarang kelemahan dan kekurangan dalam pengendalian program pada hari ini, saya bagi pihak ahli jawatan kuasa dengan rendah hati permohonan ribuan ampun dan maaf. Sesungguhnya dalam